Okay, Assalamualaikum. Wait a minute. Who are you? Okay, bersama cikgu, cikgu Amir. Okay, cikgu akan tunjuk macam mana kamu nak tukar daripada standard form kita tukar kepada nombor biasa eh. Okay, contoh yang pertama adalah kita buka dulu kita punya kalkulator, cak. Kalkulator. Okay. Contoh yang pertama adalah 2.68 kali dengan 10 kuasa 5. Kamu tekan sama dengan ni. Puff. Inilah jawapan dia. Oh my god. Wow. Okey. Boleh. Okey. Yang B adalah 4.3 kali dengan 10 kuasa 3. Cak. Okey, inilah jawapan dia. 4300. Okey, dia senang je nak tukar daripada standard form kepada nombor biasa. So inilah jawapan dia. Terima kasih.